Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya, masih kembali lagi bersama saya tentunya. Dan kali ini saya mau bikin video reaction lagi. Dan ini saya lanjutkan lagi request-request yang udah masuk. Ini ternyata banyak request yang masuk udah lama. Cuma saya mungkin karena terlupa belum ngebuka isi DM-nya, akhirnya terlambat gitu teman-teman. Dan ini salah satu video yang di request lewat DM Instagram. Ini video lucu, jadi saya harap teman-teman siapkan cemilan karena durasi cukup panjang ya kan. Sambil rebahan kita simak, ini menghibur sekali. Dari Douglas Lim ya, ini dari Lawak Keder 2015. Langsung aja. Ini katanya yang dia, "Bang, ini kayaknya abang belum nonton ini deh." Nah, makanya saya tonton. Ya udah, 1, 2, 3. Selamat sejahtera diucapkan kepada para hadirin sekalian. Nama saya Douglas Lim dan saya amat teruja berada di atas pentas ini. Justeru itu belum buat joke sudah ketawa. Apa yang bikin ketawa? Bagus. Ekspektasi anda rendah. Tapi apapun saya berjanji akan berusaha 100% untuk menghiburkan anda semua. Itulah janji saya, 100%. Okey, saya tipu. Saya cuma mampu bagi 94% sahaja. Yang 6%-nya kemana? 600-nya. Sebab baki 6% itu, awak tahulah sudah pergi mana. Kemana? Tapi bayar GST, Oh, ini GST, adalah ya, tanggungjawab saya sebagai warga negara Malaysia. Dan kita semua ada tanggungjawab. Seperti 600-nya dalam show GST. ini, tanggungjawab saya sebagai pelawak adalah untuk buat lawak. Tanggungjawab anda semua sebagai penonton adalah untuk ketawa. Jadi kalau segmen ini tak ada orang ketawa, itu salah awak. Ya bener Jadi sih. marilah Bener. kita sama-sama menjayakan persembahan ini. Tolonglah. Tugas sebagai penonton hanya tertawa. Berarti kalau kita nggak ketawa salah kita ya kan? Tapi cakap pasal GST, saya akui ya, semasa GST itu kalau di mula Indonesia PPN, diperkenalkan, pajak pertambahan kebanyakan orang termasuk nilai. saya membuat reaksi yang sama kan. Hah? 6%? Wah, banyaknya. Banyaknya. Indonesia Kena 10%, bagi 11% wah, sekarang. banyak gila. Tapi pada masa yang sama, kalau saya pergi shopping dan nampak signboard mega sale, diskaun sebanyak 6%, sikitnya. Sikit, ya benar sih. Baik, tak payah. Diskaun 6%, sikitnya. Tapi mungkin itu perangai manusia. Kalau dapat 6%, sikitnya. Kalau kena bagi 6%, banyaknya. Dan Benar, ini benar, mengingatkan saya tentang satu peristiwa yang berlaku semasa saya berumur 12 tahun. Masa tu darjah 6. Ibu bapa saya kata, selepas ujian UPSR, saya akan dapat surprise. Saya ingat kita pergi holiday. Tak. Mereka bawa saya pergi sunat. Tak pernah ku rasai kekejaman sebegini. Sebab saya Cina lah. Apa sal mau sunat tak wajib pun. Saya pun protes. Apa sal mau sunat, saya punya darah kecil. Darjah 6 lah masa itu. Darjah 6 ya. Benar. Saya menangis. Sebab rasa takut. Sebab masa tu sebenarnya saya tak tahu pun apa sebenarnya yang berlaku dalam prosedur sunat. Saya ingat kena potong habis. So masa tu hati saya dibelenggu kesedihan. Saya rasa macam akan kehilangan kawan paling karib saya. Kawan paling karib. Sudah 12 tahun kami bersama. Dan tak lama lagi kita akan dipisahkan buat selama-lamanya. Tidak. Seminggu sebelum prosedur sunat, saya pegang je kawan karib saya. Kawan karib. Kawan karib. Menangis sambil nyanyi lagu sedih. Jangan pisahkan aku dan dia. Selepas ini kalau awak dengar lagu itu, awak akan fikir benda lain kan? Sorry.
Bapak saya cuba tenangkan saya. Dia kata, apa selalu drama sangat? Ha? Bukannya nak potong habis dan simpan dalam botol. Potong sikit saja. Saya pun kata, sikit macam mana? Dia kata, bahagian depan sajalah, bukan nak potong 100%. Maksima pun 6%. 6% banyaknya. 600. Jadi apakah kesimpulan cerita saya yang mencuit hati ini? Saya rasa kena GST itu ibarat kena sunat. Mula-mula takut dan sakit. Tapi lama kelamaan kita akan biasakan diri. Iya, keren. Istana budaya lah, bangunan ni siapa punya, faham-faham lah. Orang bijak bayar pajak. Masuk rumah orang jangan biadab. Tapi saya betul-betul rasa terkejut dipanggil semula untuk persembahan lawak kedua tahun ini. Kerana saya akui saya tidak sepopular pelawak-pelawak yang lain. Ini bukan kes rendah diri, ini fakta. Saya tahu saya tak popular dan saya ada buktinya. Baru-baru ini ada anugerah bintang popular. Dalam kategori pelawak popular, abang menang. Saya tak menang, tak hairan. Tapi nama saya tak masuk pun dalam senarai calon-calon now. Nama pelawak lain semua, nama saya tak ada. Saya pun telefon organizer. Hello, Douglas Lim sini. Kenapa nama saya tak ada? Dia kata, oh maaf Douglas. Sudah cakap Douglas. Maaf Douglas. Ini untuk pelawak popular je. Sakitnya hati saya. Macam hati pun kena sunat. Okey, tak apa. Lepas itu kita mendapat berita gosip tentang seorang pelawak popular yang terlibat dalam kes gangguan seksual. Tahu kan? Wah, ini betul-betul buat saya marah. Sebab sekali lagi nama saya tak ada dalam senarai itu. Apa ini? Apa ingat muka ini tak mampu buat gangguan seksual kah? Oh, ketawa pandang rendah. Saya pernah lakukan gangguan seksual lah. Tak betul. Saya ingat lagi masa itu saya berumur 4 tahun. Tengok. Kecil-kecil sudah pandai. Masa itu saya berumur 4 tahun. Adik saya belum dilahirkan lagi. Tapi saya dapat tahu yang ibu bapa saya teringin nak lahirkan satu lagi anak. Saya tak nak. Sayalah satu-satunya putera di rumah ini. Jadi tiap-tiap malam saya lakukan gangguan seksual. Untuk pastikan yang mereka tak boleh buat anak. Mereka peluk saja saya ganggu. Apa ni? Bersurai sekarang, bersurai. Saya ambil pistol air, saya tembak, bersurai. Kelakuan tak senonoh di depan anak sendiri. Ada permit tak ada permit, bersurai. Bersurai. Tapi tak kisahlah, popular ke tak popular, saya juga terkejut dipanggil semula untuk persembahan ni kerana ada tak siapa di sini yang sudah pun menonton tayangan lawak kedua lawak kedua yang sebelum ini? Tayangan itu di Astro tahun lepas. Kalau anda ada tengok, tolong tepuk tangan. Oh, banyak juga. Okey. Awak perasan tak dalam tayangan itu segmen saya adalah segmen yang kena sensor paling banyak? Kan? Segmen saya sekejap saya tahu 20 minit tapi kena sensor 6 kali tau. Terutamanya bila saya masuk punchline dia sensor. Mulut saya gerak tapi bunyi tak ada. Ingat tak bila saya buat joke pasal Kinsey punya, bila keluar TV macam ini, ya best gila, bunyi tak keluar. Tapi audience ketawa terbahak-bahak. Ini menimbulkan kekeliruan. Sebab time saya tak ada bunyi, itulah time orang ketawa paling kuat. Sehingga ada yang beri komen, Cina ni lebih lawak kalau dia diam. Lebih lawak kalau diam dong. Jadi saya amat berterima kasih kepada Hans Isaac kerana memberi saya lagi satu peluang untuk kembali ke pentas ini. Walaupun saya kurang popular, walaupun segmen saya sebelum ini kena sensor gila banyak.
Tak boleh sensor. Tak boleh sensor. Sungguh licik si Cina ini. Tak baik, saya berterima kasih pada Hans kerana beri saya peluang. Ini membuktikan yang Hans Isaac bukan saja seorang yang understanding, bukan saja seorang yang baik hati. Ini membuktikan yang Hans Isaac tak ada kawan Cina lain. Tak ada kawan Cina lain. Tapi mungkin ada yang masih tak percaya. Dia kata, alah tak terkejut lah Douglas, tak terkejut lah. Dia buat lawak saja. Betul, saya terkejut. Kalau tak percaya, tengok poster kita. Tengok ah, muka pelawak lain semua selamba. Muka saya terkejut. Tengok. Guarantee terkejut sebab mata buka tau. Orang Cina biasanya kecil tau. Dia ni buka tau. Tengok. Muka pelawak lain semua selamba. Tengok muka Harith. Biasalah, saya Godfather. Oh, yes. No, muka Aflin. Uncle Harith. Sebenarnya saya Godfather. Apa dia tahu? Muka saya terkejut. Dapat buat lagi kah? Bukan kena pecat kah? Bukan. Muka Aceh. Cina sebelah ni siapa? Muka Aceh. Abam. Okay. Abam. Muka Abam macam dia terhidu sesuatu tau. Mungkin makanan. Itu sebab muka Fat takut. Alamak, Abam nak makan bekal saya. Tak baiklah, selalu kenakan Abam. Apalah awak ni. Tapi itu saya minta maaf Abam. Tapi sebab saya bukan sengaja nak bersifatkan fetis. Awak tahu tak fetis? Fetis macam racist lah. Tapi terhadap mereka yang awesome lah. Body shaming. Tapi kadang-kadang ia terkeluar dengan tidak sengaja. Ada sekali dalam sidang media, saya sempat berpeluang lepak dengan Abam. Lepas tu time makan ada buffet. Saya ajak Abam makan. Abam, jom makan. Abang kata tak nak. Saya panik tau. Kenapa? Kenapa Abam tak nak makan? Macam ada tragedi besar. Abam, awak okey ke? Kenapa tak nak makan? Tapi saya tak ada niat buruk. Dia tak sengaja saya macam itu. Sebab kalau orang itu bukan Abam, reaksi saya tidak setragis itu. Kan kalau orang itu Nabil katakan, Nabil jom makan. Tak nak. Okey, tak ada hal. Tak nak makan tak apalah. Tapi kalau saya sudah ambil makanan, awak jangan curi ya. Jok saya boleh curi, makanan jangan sentuh Okey, sekejap. Saya bukan nak sindir Nabil guna jok saya. Apa nak sindir? Semua orang tahu dia guna jok saya. Wah, nyindir Kalau Nabil tak dia. macam mana boleh dapat nombor 3. Tapi saya tahu ada peminat Nabil kata, kalau dia tak guna jok awak, dia dapat nombor 1 lah, bangang. Ya. Itu satu kemungkinan yang kecil. Nabil nonton nggak nih Nabil? Saya ada follow MLM dan ada beberapa minggu di mana Nabil buat dia guna joke saya tapi langsung tak jadi. Satu dewan sunyi. Seorang je ketawa, dia sendiri. Yang lain krik-krik. Krik-krik. Sebenarnya krik-krik pun tak ada sebab cengkerik pun malas nak layan dia. Ini ngerosting Nabil ini, Mas. Saya tahu ada yang kurang senangkan. Wah, Douglas. Kenapa asyik bahan Nabil saja? Sebab ia menyeronokkan. Dan sebab dia tak ada kat sini. Payah muka. Jadi Nabil, lain kali kalau tak nak dijadikan bahan lawak, joinlah lawak kedua. Kenapa action sangat? Itu pasal. Jadi, tapi apa pun tahniah kepada beliau kerana berjaya mendapat nombor 3 dalam MLM 2014. Saya nak bagi rahsia sikit. Maharaja lawak sebenarnya sebelum MLM bermula, Nabil ada call saya dan pelawak saya bekerjasama dengannya sebagai penulis skrip dan sebagainya. Dan saya ingat lagi call itu November lepas, dan Nabil call saya, bro, I need your help. Saya terus panik dan kata, bro, saya tak ada duit. Nabil terkilan.
Dia kata, bangang saya nak bagi awak duit lah. Oh, bagi saya duit. Okey, boleh. So, dia pun ceritakan pada saya dan saya bekerja sama dengannya untuk MLM 2014. Dan saya ingat satu sesi perbincangan di mana kita tengah bincang apa nak buat, apa idea nak buat. Dan Nabil agak murung sebab minggu yang lepas dia dapat vote yang agak rendah, hampir terkeluar. So, dia pun mengadu pada saya. Dia kata, Douglas, lawak last week kita jadi tau. Dapat 4 bintang. Tapi kenapa vote masih sikit saja? Saya terangkan pada dia, Nabil, awak dapat vote yang sikit sebab orang fikir awak dah tak perlu menang lagi. Dia buat muka blur, muka tak faham. Sebab itu muka semula jadinya. Dia, kan Nabil sebab itu dia punya tagline, lu fikirlah sendiri. Sebab dia pun tak tahu jawapannya. Kepikirlah sendiri. So saya pun terangkan pada dia, Nabil, orang ramai tak vote sebab mereka fikir awak tak perlu vote dia orang sebab awak dah banyak job dekat Astro. Awak selalu keluar Astro, betul kan? Awak ingat tak masa tu January dan February lepas? Buka Astro je Nabil, buka Astro je muka Nabil. Dia bukan meletup, Nabil ada. Gegar Berganza, muka dia lagi. MLM, Nabil lagi ada. Jadi host. TV pasang radio, suara Nabil juga keluar. Saya cakap, bro, awak faham tak konsep jelak? Apa tu jelak? Bukan apa. Orang tak vote sebab mereka fikir awak tak perlu lagi vote dia orang sebab awak dah terlalu banyak job. So Nabil pun, so masalah dia, orang tak vote sebab saya dah banyak job. Jadi macam mana kita nak selesaikan masalah ini? Saya kata senang saja bro. Itu job you pass kasih saya lah. Sebab saya tak ada kerja. Ada tak nampak saya keluar Astro tiap-tiap minggu? Apa keluar Astro tiap-tiap minggu? Saya keluar makan tiap-tiap minggu pun tak mampu. Sebab apa? Sebab saya murah. Saya murah dan tak laku. Itulah hakikatnya. Murah dan tak laku. Saya umpama limau Mandarin selepas tahun baru Cina. Limau Mandarin selepas tahun baru Cina. Murah, tapi murah masih dan tak laku. So saya kata, Nabil, job yang berlambat itu awak pas dekat saya lah. Demi kejayaan awak bro di MLM, demi mendapat lebih banyak vote, saya sanggup telan bro. Nabil tersenyum kecil. Dia pandang saya dan kata, pergi mampu lah kau. Muka blur tapi bijak tau. Okey, cukuplah pasal Nabil. Sebab Nabil kan satu lagi cerita, dia betul-betul banyak job. Dia selalu dia sangat sibuk sebab dia sangat rajin tau. Nabil antara pelawak yang paling rajin saya kenal. Dia selalu ada projek sini, projek sana, projek sini, projek sana. Dia tanya projek apa tak tahulah, tak tahu projek apa tapi ada projek lah. Sangat sibuk projek sini, projek sana. Lepas tu saya buka paper, saya baca tahniah Nabil dan Zira atas kelahiran anak mereka yang kedua. Oh, projek itu. Apapun saya tahu, Nabil memang sayang isteri dia. Saya pun saya sayang isteri saya lah. Saya bukan sayang isteri dia. Yo. Ya iyalah. Saya pun sayangkan isteri saya. Tapi kadang-kadang dia boleh buat saya geram tau. Bukan geram yang geramnya, geram yang geramnya. Sebab isteri saya bukannya pandai sangat pun. Tengoklah dia kahwin dengan siapa? Bangang. Terutamanya apabila kita pergi membeli belah. Dia selalu buat benda yang saya tak faham. Kita pergi membeli belah untuk beli barang mandian dia. Sebab dia perempuan. Dan perempuan kalau nak mandi, mereka perlu ratusan produk punya tau. Setuju tak kaum lelaki di panggung ini? Betul, itu. Betul. Dia banyak produk untuk mandi saja. Ada sabun untuk cuci muka, sabun untuk cuci badan, sabun untuk cuci sabun yang sebelum itu. Sabun untuk cuci sabun. Untuk rambut pula ada shampoo, ada conditioner, ada toner. Untuk shampoo ada pelbagai jenis. Shampoo untuk membersihkan rambut, shampoo untuk menguatkan rambut. Apa? Kuatkan rambut? Apa selalu mau kuatkan rambut? Ia rambut. Setahu saya rambut tak ada tugas yang memerlukan daya kekuatan yang tinggi. Iya juga sih. Tangan perlu kuat sebab tangan ada tugas untuk angkat barang. Apa selalu angkat guna rambut? Benda macam ni saya tak faham dan saya frust sebab saya lelaki. Orang lelaki kalau kita mandi, kita tak perlu semua, kita hanya perlu satu produk saja, air.
Sama sabun lah. Kalau air tak ada pun tak apa. Dry cleaning. Dry cleaning. Satu lagi benda yang saya tak faham adalah baju camouflage khidmat negara. Awak tahu tak apa tu baju camouflage? Dia adalah baju yang askar pakai punya, yang warna dia macam hutan lah. So fungsi baju camouflage adalah untuk askar sorok dalam hutan dan berperang supaya mereka tak boleh nampak oleh musuh. Okay? Tapi warna baju camouflage khidmat negara, apa warna dia? Biru, putih, kelabu. Warna hutan hijau. Macam mana nak sembunyi? Ni masuk hutan show nampak punya. Kan? Musuh pun keliru. Apa tu? Awan ke? Awan. Oh bukan, budak form 5. Tembak. Saya pasti mesti ada logiknya. Cuma saya yang tak faham. Seperti baju camouflage bomber. Tahu tak, bomber pun sekarang ada baju camouflage. Pernah nampak kan? Anggota bomber dia pakai baju yang mirip api punya. Dia pakai baju yang camouflage dia macam api tau. So sekarang bila bomber naik, bila anggota bomber naik kereta bomber, dia nampak macam kereta tu tengah terbakar tau. Yang saya tak faham adalah, kenapa bomber nak pakai baju mirip api? Sebab kalau saya dalam kebakaran, saya nak nampak dengan jelas, ada tak orang datang selamatkan saya, jangan main sorok-sorok dalam api. Kan? Saya tengah panik tau. Tolong, kenapa tak ada orang datang selamatkan saya? Aku sinilah. Dah lama sampai dah. You tak nampak je. Oh, nasib baik. Tolong selamatkan saya. Jangan risau. Pegang tangan saya. Okey. Au, panasnya. Itu bukan tangan saya. Itu api. Bangang. Terima kasih ya semua. Oh, dah selesai ya. Nama saya Douglas Lim dan majulah komedi untuk negara. Oke, itu tadi teman-teman ya, penampilan Douglas Lim di Lawak Keder 2015. Jadi memang saya belum nonton ini. Saya tertarik ke yang tadi ya, GST tadi sih ya. Kalau di Indonesia GST itu PPN ya, pajak pertambahan nilai, dan di sini lebih besar dari Malaysia berarti ya. Kalau Malaysia cuma 6%, di Indonesia tuh ada sekarang yang terbaru tuh 11% teman-teman. Jadi kalau yang mau berkunjung ke Indonesia bawa barang-barang yang sekiranya bernilai, nah itu akan kena di bandara, kena GST senilai itu teman-teman. Itu belum, selain GST masih kena bea masuk dan juga pajak penghasilan apa PPH. Nah, itu pajak di Indonesia lebih besar berarti kan. Jadi kalau 6% tadi dirasa berat, wah berarti di Indonesia sangat berat ya. Oke, itu tadi teman-teman Lawak Keder dari penampilan Douglas Lim. Ini stand up comedy. Nah, 2 kali ini saya udah ya berarti ya. Ini selalu menarik kalau Lawak Keder ya, karena yang ditampilkan di Lawak Keder adalah pelawak-pelawak yang memang di situ dia udah dianggap punya nama dan juga punya nama besar ya, dan juga penampilannya bagus gitu loh, selalu lucu gitu teman-teman. Tapi sekarang nggak ada lagi ya Lawak Keder ya, yang terbaru-terbaru. Kita harapkan ada lagi ya, saya biar bisa nonton yang terbaru-terbaru siapa gitu loh. Yaudah segitu aja untuk video kali ini. Nanti kita sambung untuk video-video lucu lainnya. Mungkin teman-teman ada rekomendasi lain, silahkan komen di kolom komentar atau DM Instagram. Saya tunggu videonya, nanti kita tonton bareng-bareng lagi. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.